Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Kepada tuan-tuan yang tengah cari rumah dekat Pulau Indah, Port Klang, saya ada satu unit nak jual dekat Kampung Sungai Kembung, Taman Saujana Fasa 2, Pulau Indah, Pelabuhan Klang. Rumah ni berkeluasan 1400 square feet. Dah renovate depan belakang semua dah renovate. Owner dah letak tabletop, kitchen cabinet. Rumah ni ada 4 bilik, 2 bilik air. Rumah ni owner dah letak tile daripada depan sampai ke belakang semua dah ada tile. Owner akan bagi water pump sekali. Sebab dekat Pulau Indah ada masalah air. So owner akan bagi water pump sekali dekat pembeli . Okay, rumah ni harga dia RM315,000 sahaja, freehold Malay Reserve. Kepada yang berminat boleh WhatsApp saya untuk kita set viewing session. Loan dengan lawyer saya akan sediakan. Tuan-tuan cuma sediakan duit saja. Terima kasih.